Nak ambil suplemen vitamin C tapi terlalu banyak pilihan di pasaran? Buntu untuk membuat keputusan yang tepat? Jangan risau. Saya, Sarah, nutritionist anda akan membantu untuk memilih suplemen vitamin C yang terbaik di pasaran. Tips yang pertama, pilih suplemen vitamin C yang mempunyai sistem pelepasan berperingkat. Vitamin C merupakan vitamin larut air. Jadi, ia mudah untuk disingkirkan melalui air kencing dan tak dapat disimpan dalam tubuh badan dalam jangka masa yang lama. Pengambilan vitamin C dengan dos yang tinggi mungkin kurang memberi manfaat kepada tubuh badan dan hanya menyebabkan pembaziran wang. Vitamin C dengan sistem pelepasan berperingkat akan memastikan dos vitamin C dilepaskan sedikit demi sedikit supaya tubuh badan anda mendapat manfaat penuh daripada nutrien ini. Tips yang kedua, pilih suplemen vitamin C yang mengandungi bioflavonoid. Tubuh badan kita tak dapat menghasilkan vitamin C. Jadi pastikan badan anda mendapat bekalan vitamin C setiap hari sama ada daripada sumber makanan atau suplemen. Kandungan bioflavonoid sangat penting bagi menyokong fungsi dan penyerapan vitamin C. Ia berfungsi untuk melindungi kandungan vitamin C dalam tablet daripada rosak atau teroksida serta bagi meningkatkan lagi penyerapan vitamin C dalam badan anda. Tahukah anda serat putih yang terdapat pada kulit buah orange, lemon ataupun buah citrus yang lain kaya dengan bioflavonoids? Tapi anda tak makan bukan? Tips yang ketiga, pilih suplemen vitamin C daripada sumber semula jadi. Tujuan utama kita mengambil suplemen vitamin C adalah untuk kesihatan tubuh badan serta untuk mendapatkan segala kebaikan untuk kulit, pertahanan badan dan banyak lagi. Jadi, pastikan anda memilih suplemen vitamin C yang terdiri daripada sumber semula jadi serta bebas daripada kandungan gula, pewarna dan pengawet tiruan. Tips yang terakhir atau yang keempat, pilih suplemen vitamin C yang selesa dan lembut pada perut anda. Setengah orang risau mengambil vitamin C yang boleh menyebabkan ketidakselesaan ataupun pedih pada perut. Sebab itulah pentingnya untuk memilih vitamin C yang sesuai dan selesa pada perut anda. Jadi sekarang, anda dah tahu bagaimana untuk membuat keputusan yang tepat bagi memilih suplemen vitamin C? Di Shaklee, kita ada Sustain Relief Vitamin C Plus yang memenuhi semua kriteria tadi. Ada sistem pelepasan berperingkat, mengandungi bioflavonoids, dihasilkan daripada sumber semula jadi dan lembut pada perut. Jadi tunggu apa lagi? Buat pilihan yang tepat dan dapatkan sekarang!